Assalamualaikum and hai semua. Kembali semula kita dalam rancangan Equine P.O.V. Yay! Okay, sebelum tu ini saya perkenalkan nama saya dahulu. Nama saya Nurdina Husna binti Norzalan dan tajuk yang ingin saya sampaikan adalah Never give up on your dreams. Okay, sebelum tu kepada siapa yang baru first time datang ke YouTube channel kami ni, bolehlah tekan button subscribe tu dan jangan lupa untuk like, comment and share video kami. Okay, bila kita cakap tentang impian ni, mesti semua orang ada impian yang ingin dicapai kan? Untuk capai impian tu, mestilah kita kena ada usaha untuk dapatkan hasil. Tapi, pernah tak kadang tu kita terfikir macam nak putus asa saja dan menyerah kalah dari terus kejar impian yang kita nak capai tu. Macam setiap hari, apa yang kita buat tu seolah-olah tiada perubahan langsung. Result tetap sama je macam hari-hari yang sebelumnya. Waktu tu, mulalah timbul rasa tak sedap hati. Fikiran pun penuh dengan kerisauan dan bimbang sampaikan tertanya-tanya, kenapa semua benda ni hanya terjadi dekat diri kita? Bila kita lihat kawan-kawan kita yang lain, mereka semua berjaya. Kita pula rasa macam diri kita ni ketinggalan begitu jauh sekali di belakang mereka. Dekat situ mulalah timbul rasa yang kita ni dah tak ada harapan dan ditakdirkan yang untuk sering gagal dalam apa jua yang kita buat. Pernah tak rasa macam tu? Nanti dulu. Jangan cepat begitu menghukum diri sendiri sampai sanggup hentikan semua usaha yang dibuat selama ni begitu saja. Tuhan tak pernah tidur dan terleka walaupun sesaat dia mendengar doa kita. Dan percayalah yang dia sudah pun sediakan sesuatu yang istimewa buat kita. Sebenarnya, banyak je sebab-sebab mengapa seseorang tu mudah sangat berputus asa dari terus mengejar impian mereka. Antara sebabnya adalah mereka ini hanya melihat sejauh mana mereka perlu berusaha dan bukannya berapa banyak pengalaman ataupun ilmu yang diperolehi. Sebelum tu, saya nak kongsikan sedikit cerita mengenai pemain skate atau luncur ais yang berasal dari Jepun ni dekat anda semua. Nama dia Yuzuru Hanyu dan umur dia sekarang 26 tahun. Agaknya apa kena mengena pemain skate ni dengan tajuk kita ni kan? Bagi saya agak menarik bila saya baca kisah hidup dia ni dan saya rasa saya nak share dekat anda semua walaupun tak banyak sangat pun yang saya dapat cerita. Yuzuru ni seorang atlet Asia pertama yang meraih medal emas di Sochi 2014 untuk kategori lelaki. Dia juga telah berjaya memecahkan rekod dunia sebanyak 12 kali dalam satu dekad je. Hebat kan? Ramai orang telah jadikan Yuzuru ni sebagai inspirasi mereka kerana sikap Yuzu yang tidak mudah berputus asa ni yang membuatkan orang ramai kagum dengan semangatnya. Tetapi perjuangan Yuzuru ni untuk meraih kemenangan tidaklah seindah seperti yang dibayangkan. Terlalu banyak cabaran yang dilalui oleh atlet ini untuk kembali berdiri di atas podium Olimpik. Contohnya, dari kecil lagi Yuzu sudah pun menghidap penyakit asma. Jadi agak sukar untuk dia bermain permainan outdoor kerana dia akan terdedah dengan habuk yang boleh membuatkan asma dia lagi menjadi teruk. Yuzuru memilih untuk menyertai figure skating kerana sukan itu lebih bersih dan selamat untuk kesehatannya. Walau bagaimanapun, dia hanya dapat berlatih selama 14 jam dalam masa seminggu berbanding dengan atlet figure skating yang lain yang mampu menghabiskan 20 ke 30 jam training dalam seminggu. Bukan setakat itu sahaja, Yuzuru juga merupakan mangsa gempa bumi dan tsunami yang menimpa daerah wilayah Tohoku di Jepun pada tahun 2011 yang lalu. Gempa bumi tersebut merupakan yang paling terbesar yang berlaku di Jepun dan termasuk dalam 4 gempa bumi terbesar di dunia. Pada waktu kejadian, Yuzuru masih sedang berlatih ice skating dan terpaksa segera meninggalkan tempat latihannya sebelum tempat itu telah hancur daripada gempa bumi tersebut. Namun begitu, Yuzuru beruntung kerana dia masih terselamat daripada bencana itu. Selain daripada itu juga, Yuzuru merupakan atlet yang sering mengalami kecederaan. Kecederaan yang paling teruk pernah dialaminya adalah ketika acara Grand Prix of Figure Skating Series Cup of China pada tahun 2014 yang lalu. Semasa sesi memanaskan badan sebelum acara bermula,
telah berlaku kemalangan di mana Yuzuru sendiri dan skater dari China yang bernama Hanyan berlanggar antara satu sama lain. Yuzu mengalami kecederaan yang paling teruk di kepala dan dagunya dan terpaksa dibalut kerana pendarahan yang terlalu banyak. Tapi dalam keadaan sakit begitu pun, Yuzuru tetap berkeras untuk terus bersaing. Akhirnya pada acara itu, dia mengalami 5 kali jatuh dalam lompatannya, tetapi Yuzuru tetap meraih pingat perak. Meskipun Yuzuru dikenali dengan gelaran King of Ice, namun bagi Yuzu, dia tidak pernah cepat merasa puas dengan pencapaiannya. Bagi Yuzu, masih ada ruang lagi dalam dirinya untuk terus diasah dengan lebih baik. Terlalu banyak halangan yang telah dilalui, namun dia tak pernah berhenti mencuba dan tak pernah berhenti dari mencabar dirinya untuk terus maju ke hadapan. Dia tidak pernah menggunakan kelemahannya sebagai alasan untuk berhenti dari bermain ice skating. Banyak je lagi sebenarnya kisah-kisah yang menarik pasal Yuzuru Hanyu ni. Kalau nak baca lebih lagi tentang kisah dia ni, boleh je cari dekat Google atau YouTube. Memang banyak dekat situ dan semuanya best-best. Sebelum saya akhiri kata-kata saya ni, sebenarnya tiada apa yang mustahil dalam dunia ni kalau kita dah set dalam kepala kita untuk tak berputus asa. Kejayaan menanti kita di hadapan sana. Orang yang bersabar dan sentiasa fokus akan dapat mencapai kejayaan yang diimpikan. Jangan berhenti mencuba. Kalau gagal, tak apa. Sebab gagal adalah salah satu proses pembelajaran untuk kita terus maju ke hadapan. Jangan give up, okay? Semoga yang menonton video ni tak mudah mengalah dan boleh berjaya dalam kehidupan. Okay, itu sahaja daripada saya. Kepada yang menonton video sampai habis, saya ucapkan terima kasih. Jangan lupa untuk subscribe YouTube channel Rembau Ikan Squad, like, comment and share. Stay tune untuk konten-konten video yang lebih menarik selepas ini. Bye!